yang bermak Kuala Kerai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Mursi kerana memberi kesempatan kepada saya untuk mengambil bahagian di dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. Saya ingin menyentuh butiran maksud B23 butiran 030000 pengurusan hutan dan biodiversiti. Saya tertarik dengan kempen menanam 100 juta pokok dengan sasaran 20 juta setahun. Soalan saya yang ingin saya tahu ialah berapakah jumlah semasa pokok yang telah pun ditanam dan apakah langkah untuk mempergiatkan serta mempromosi program yang sangat baik ini. Saya juga ingin menanyakan apakah kategori pokok yang termasuk dalam program ini dan adakah program ini memberi bayaran ataupun insentif kepada individu yang menyertainya. Isu yang kedua Tan Sri Pengurusi, maksud B23 butiran 030000 perlindungan hidupan liar dan taman negara. Dalam ucapan perbelanjaan 2022, Menteri Keuangan dengan jelas telah menyebut tentang bantuan bagi kos operasi zoo. Saya petik ucapan beliau, pemberian bantuan bagi kos operasi zoo, usaha meningkatkan pembiakan harimau Malaya dan pelaksanaan program Frozen Zoo untuk memelihara kelangsungan spesies terancam. Saya ingin penjelasan lanjut tentang apakah yang dimaksudkan dengan Frozen Zoo tersebut. Untuk butiran yang sama, saya juga ingin menanyakan adakah terdapat peruntukan untuk zoo di Kuala Kerai yang akan diberikan oleh pihak kementerian pada tahun 2022. Zoo yang berkonsepkan Taman Hutan Bandar ini akan memberi peluang kepada pengunjung untuk bermain-main dan berinteraksi dengan haiwan yang terdapat di situ. Saya pasti ia bakal menjadi tarikan utama kerana ia adalah satu-satunya zoo di Kelantan. Saya ingin mencadangkan kepada pihak kementerian agar membantu menambahkan jenis binatang-binatang di zoo ini bagi menarik lebih ramai pengunjung. Boleh pihak kementerian mengadakan perbincangan dengan pihak BBT ataupun Pejabat Tanah dan Jajahan Kuala Kerai untuk tujuan ini. Semestinya zoo yang bakal dibuka pada Jun 2022 nanti akan menjadi tumpuan kepada seluruh rakyat Kelantan serta dari luar Kelantan. Tan Sri Pengurusi, saya juga ingin menyentuh maksud B23 butiran 040000 tenaga lestari. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada KETSA atas pelancaran tarif elektrik hijau atau Green Electricity Tarif GET sebagai satu inisiatif strategik kerajaan dalam menawarkan bekalan elektrik kepada pengguna yang berhasrat mengurangkan jejak karbon pada 23 November 2021 yang lalu. Bekalan elektrik daripada sumber tenaga boleh baru ataupun TBB bercirikan hijau dan mesra alam. Ini merupakan satu insentif dan lonjakan baru bagi negara untuk mengurangkan penggunaan karbon. Saya ingin menanyakan apakah perancangan KETSA untuk peralihan tenaga elektrik daripada sumber arang batu kepada tenaga boleh baru TBB yang lebih hijau atau mesra alam sekitar ini akan diperluaskan dan diwajibkan kepada setiap pengguna suatu hari nanti. Dalam masa yang sama, adakah tenaga baru ini akan menjadi lebih murah dan efektif kepada pengguna dan syarikat yang melangganinya selain daripada pengurangan karbon? Adakah tenaga baru ini digunapakai di negara-negara lain dan adakah ia memberi kesan yang baik? Saya difahamkan untuk permulaan charge sebanyak 3.7 sen bagi setiap kilowatt. Adakah charge ini akan meningkat atau menurun pada masa hadapan? Program GET ini ialah program yang menggantikan program MyGreen Plus. Adakah program MyGreen Plus telah mencapai tujuannya dan apakah perbezaan antara kedua-dua program ini? Isu yang terakhir Tan Sri Pengurusi ialah butiran 050400 subsidi bil elektrik. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan kerana masih mengekalkan subsidi elektrik kepada rakyat sekalipun terdapat sedikit pengurangan daripada 80 juta kepada 78 juta namun ia masih dikekalkan. Ini menunjukkan kerajaan keluarga Malaysia sentiasa prihatin kepada rakyat. Saya ingin tanyakan apakah pengurangan ini akan menyebabkan beban kepada pengguna ataupun memberi kesan kepada para pengguna. Maaf Tan Sri Pengurusi, butiran terakhir ialah 050800 National Tiger Conservation Center NTCC.
Umum mengetahui kewujudan harimau Malaya semakin berkurang. Menurut dapatan survei harimau kebangsaan pertama yang dilaksanakan mulai 2016 hingga 2020, anggaran populasi harimau Malaya terkini adalah kurang daripada 200 ekor. Spesies harimau Malaya atau harimau belang dijangka pupus dalam tempoh 5 hingga 10 tahun jika tindakan drastik tidak diambil dengan segera bagi mengatasi kepupusan haiwan ini. Justru saya ingin menanyakan pihak kementerian dalam belanjawan 2022, kenapa tiada peruntukan untuk NTCC ini sedangkan sebanyak 1.7 juta diperuntukkan dalam belanjawan 2021. Mengapa perkara ini berlaku? Adakah jumlah harimau Malaya ini sudah semakin bertambah menyebabkan tiada peruntukan untuk tahun hadapan? Akhirnya saya ingin bertanya, apakah langkah dan perancangan pihak kementerian untuk meningkatkan jumlah harimau Malaya sedangkan tiada peruntukan yang telah diberikan? Terima kasih Tan Sri Pengerusi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin menjawab soalan daripada Yang Berhormat Kuala Kerai mengenai program penghijauan Malaysia. Ini yang terkini jumlah pokok yang telah ditanam sehingga hari ini, Yang Berhormat Kuala Kerai. Sehingga hari ini kita telah berjaya menanam sebanyak 24.19 juta pokok, Yang Berhormat Datuk Pengerusi, ditanam pada hari ini. Ini menunjukkan pada tahun 2021 kita telah melebihi 100% pencapaian kita. Ini pencapaian yang amat baik. Dan kita bermula pada 5 Januari sehingga hari ini 29.11 sudah 24 juta. Sepatutnya 20 juta sudah memenuhi kuota. Jadi kita mahu pada tahun 2025 kita mencapai 100 juta penanaman pokok untuk program penghijauan Malaysia ini. Untuk anak-anak muda, kita juga memang mempunyai program-program dan aktiviti, termasuklah menarik minat dalam media sosial, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter dan sebagainya. Dan kita mempunyai bilangan follower yang aktif dan mereka inilah akan memberi sumbangan kepada penanaman pokok-pokok ini.